Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua penonton-penonton yang dikasih sekalian Cik Man harapkan semoga berada dalam keadaan sihat walafiat Di samping orang-orang yang tersayang Kembali dalam rancangan jawapan paneh Cik Man Untuk tema pada minggu ini Perkenaan dengan rukun Islam Dan tajuk kita pada hari ini akan kita bincang dan kita kupaskan Ialah solat Ha, ringkas saja solat tapi dia punya maksud, dia punya huraian, dia punya bebanan dalam tu sangat besar di sisi Allah. Ya? Kita pun faham kewajipan solat yang telah Allah letakkan pada diri setiap orang Muslim yang mengaku beriman kepada Allah. Jadi kawan tanya je, insyaAllah Cik Man akan jawab. Tapi sebelum kita berceloteh lebih panjang, Cik Man sebenarnya berceloteh. Kok orang tak berceloteh pun? Betul, hanya menyaksikan saja muka Cik Man dalam rancangan ini. Kita saksikan dulu video ini. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم Alhamdulillah. Jadi korang tadi dah tengok sebentar tadi video berkenaan dengan solat. Baik. Banyak persoalan-persoalan yang Cik Man terima di DM IG sebab Cik Man aktif di IG ataupun mungkin di WhatsApp bagi ahli keluarga yang ada WhatsApp berkenaan dengan solat. Okey. Solat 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 dekat mana-mana pun dan kita tengok dekat luar ni memang ada ruang untuk kita solat. Keluar daripada rumah, masjid, surau, bahkan keluar, keluasan dan keindahan Islam itu sendiri Dijadikan seluruh permukaan bumi ini sebagai tempat solat Nak kata solat ini benda yang memang diberikan ruang yang paling penting Dan eksklusif dalam agama kita, dalam kehidupan kita, manusia Okey, berkenaan dengan solat Apa maksud solat? Solat ini daripada bahasa Arab Kemudian dijadikan juga bahasa Melayu Itu Cik Man cakap Senang sebenarnya kalau kita nak belajar bahasa Arab ni Sebab banyak perkataan-perkataan Arab Yang telah di-export, import masuk ke dalam bahasa Melayu Baik, pengertian solat yang selalu kita dengar Dia membawa maksud dari segi bahasanya ialah doa Bahkan dalam solat itu sendiri terkandung doa ketika kita sujud kita boleh berdoa dalam surah al-fatihah pun kita doa waktu bila yang kita doa tu ih dinasiratal mustaqim ya allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus maka itu doa jadi solat dari segi bahasa maksudnya doa tapi maksud solat dari segi istilah pula Dari segi syarak, dari segi agama Sebab bila sebut doa tu Sebenarnya kalau kita tak semayang pun kita berdoa juga kan Kita duduk dekat stesen bas Ya Allah mana bas tak sampai-sampai Itu pun doa juga Tapi dari segi istilah kita nak bincang ni Apakah maksud solat dari segi istilah Satu perbuatan Yang dimulai dengan takbiratul ihram Dan diakhiri dengan salam ha, Itu secara ringkas maksud solat dari segi istilah. Bila Cik Man sebut takbiratul ihram dan salam, adik-adik kena buat revision balik, kena ingat balik. Itu ada kaitan dengan rukun-rukun solat. Baik, bila menceritakan tentang definisi solat, adik-adik semua dah faham perbuatan yang diakhir dibulai dengan takbiratul ihram bukan takbir gaya dan diakhiri dengan salam, bukan salam mak ke salam ahli keluarga, salam yang kita lafazkan assalamualaikum warahmatullahi. Bila difardukan solat ini? Baik, bila sebut tentang sejarah kefarduan solat, adik-adik mesti teringat, penonton-penonton semua mesti teringat satu sejarah yang kita panggil Isra' Mi'raj. Iaitu satu perjalanan Nabi yang cukup mulia daripada Mekah sampailah ke Baitul Maqdis ataupun Baitul Muqaddas. Kemudian itu dipanggil Isra'. Okay? Perjalanan malam dalam surah dalam Quran Allah sebut Allah sebut satu surah Allah khususkan satu surah iaitu suratul Isra nak menceritakan perjalanan nabi daripada kota Mekah sampai ke Baitul Maqdis bukan Madinah eh, jangan salah jangan confuse dekat situ Madinah itu peristiwa hijrah Baitul Maqdis adalah peristiwa Isra Mi'raj itu Isra perjalanan malam atas muka bumi Kemudian Mi'raj adalah naik. Mi'raj ini daripada perkataan Araja Ar maksudnya naik, naik, naik. Naik daripada mana? Daripada Baitul Maqdis Sampailah Sidratul Muntaha Jadi ini satu perjalanan yang sangat eksklusif Kenapa nak pergi Sidratul Muntaha? Ini perancangan Ini suatu orang kata plan Allah Subhanahu Wa Taala Untuk menaikkan hambanya Iaitu Nabi Muhammad SAW Naik ke Sidratul Muntaha Mengambil sesuatu yang pastinya sangat eksklusif Penonton-penonton sekalian Adik-adik sekalian kalau kita fikirkan balik nabi ketika menerima wahyu ataupun menerima sebarang perintah kebanyakannya nabi berada di permukaan bumi di Mekah ataupun di Madinah di tempat-tempat yang tertentu. Nabi tak ada naik ke langit. Yang turun daripada langit ke bumi Jibril iaitu rasul Rasul ni maksudnya utusan daripada Allah yang menjadi pengantaraan antara Allah dan Nabi Muhammad dalam menyampaikan wahyu. Jibril turun, Jibril turun, Jibril jumpa Nabi. Jibril menyerupai orang yang lain yang sahabat tak kenal pada mulanya tapi Nabi tahu itu Jibril. Maknanya Nabi tu nak Jibril turun ke bumi, Nabi tidak perlu naik ke atas. Tapi dalam peristiwa untuk menerima satu perintah yang agung ini. Apakah perintah itu tak lain tak bukan iaitu solat maka Allah telah merancang telah menaikkan telah memakrojkan hambanya yang paling mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik sampai bukan langit ketujuh bahkan lebih daripada langit ketujuh itu satu sidratul muntaha tak ada siapa yang boleh sampai kat sana Adik-adik tengok Avengers siapa yang paling tinggi terbang Iron Man Iron Lady siapa lagi Thanos Aa, siapa yang adik beradik tu lupa pula dah siapa yang ada tukul besi tu kan oh, itu paling tinggi lah tu kononnya tak ada yang lebih istimewa yang lebih tinggi yang lebih mulia martabat dan maqamnya yang pernah dicapai oleh seorang manusia ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kawasan Sidratul Muntaha yang tak pernah sampai oleh mana-mana manusia kecuali Nabi itu keistimewaan Nabi maka Nabi yang istimewa pergi ke tempat yang cukup istimewa untuk mengambil sesuatu yang sangat eksklusif yang sangat penting yang sangat istimewa tak lain tak bukan sesuatu itu ialah perintah solat maka nabi naik naik ke langit dalam peristiwa Isra Mi'raj, perjalanan dia itu jauh sebenarnya tapi disebabkan ini mukjizat dan mukjizat itu diuruskan oleh Allah bila sebut mukjizat dia bercanggah dengan pemikiran logik kita tak boleh nak kata eh dalam tempoh beberapa minit sahaja nabi boleh sampai daripada Mekah ke Baitul Maqdis. Kemudian pada Baitul Maqdis ini satu perjalanan yang orang kata seribu tahun cahaya, sejuta tahun cahaya tapi boleh selesai tak sampai dalam tempoh 24 jam. Ini bukan manusia punya urusan. Ini bukan NASA punya urusan. Ini Allah Subhanahu Wa Taala punya urusan. Maka tidak ada sebarang bantahan dengan kuasa Allah. Kita dengar dan kita taat dan kita wajib percaya sahaja. Itu menguji keimanan. Maka bila Nabi sampai Isra' Mi'raj satu-satunya the only one perintah Allah ataupun arahan Allah wahyu Allah yang nabi hadiahkan anugerahkan yang Allah hadiah dan anugerahkan minta maaf cuma silap kepada Rasulullah kepada nabi iaitu solat Ha, maka ini yang kita nak bincang pada tajuk hari ini Ini baru dia punya permulaan ataupun permukaan Dan ada sebenarnya soalan-soalan yang banyak berkaitan dengan solat Cik Man, solat sebenarnya asalnya diwajibkan berapa kali? 50 ataupun 5. Kalau 50, mana lagi 45? Maka jangan ke mana-mana. Tunggu dalam rancangan jawapan Paneh Cik Man. Jumpa selepas ini. Alhamdulillah, kembali bersama Cik Man dalam rancangan jawapan Paneh Cik Man. So, sekarang ini kita masih lagi dalam tajuk solat di bawah tema kita rukun Islam. Jadi tadi sebelum kita berhenti rehat, Cik Man ada terima soalan daripada netizen berkenaan dengan dia orang ni kadang-kadang kalau dia nak tanya memang dia nak tanya je. Yang letih menjawabnya aku. Tapi tak apalah, kau tanya je Cik Man jawab. Apa soalan dia orang? Cik Man, kenapa saya pernah dengar solat difardukan 50. Jadi mana lagi 45 Sebab sekarang ni kita buat 5 Apa kalau 50 tu ada Kau nak buat eh ke Haa kan Itu isunya sekarang ni Yang 5 ni pun kita mengengkeh tegih nak buat Maka sebab tu lah Allah Taala dengan sifatnya Yang rahmat Yang penyayang Yang sangat memahami Dalam peristiwa Al-Israq dan Al-Mi'raj Allah memahami Tentang keupayaan Allah telah memberikan Diskaun yang cukup banyak Daripada 50 Asal Keparduan solat Itu 50 Nabi naik ke Sidratul Muntaha Kemudian berlakunya dialog Antara Nabi dengan Allah itu sesuai dengan zat Allah dengan sesuai dengan kelayakannya dan dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah kita pun tak dapat nak gambarkan macam mana nabi berjumpa dengan Tuhan jumpa dari segi zat ke ada tangan ke maka jangan kita bayangkan yang itu sekarang kita bincang pasal solat maka perintah yang awal tentang solat Allah telah memerintahkan untuk 50 kali semayang. kemudian nabi turun nabi turun nabi jumpa seorang nabi yang kita memang dah faham dan baca dalam sejarah iaitu Nabi Musa. Nabi Musa tanya, berlakulah dialog antara Nabi Musa dengan Nabi Nabi Muhammad. Berapa Tuhan bagi kau semayang? 50. Nabi Musa ni dia minta Nabi Muhammad supaya naik kembali, supaya minta kepada Tuhan, kurangkan semayang kerana Nabi Musa faham umatmu Muhammad tidak mampu untuk buat 50 sehari semalam. Umat Nabi Musa ni dik memang besar-besar gila. Okey, dalam pada besar tu pun banyak perintah yang dilanggar. Ini kan pula umat Nabi Muhammad yang comel-comel lote, sudah pastinya mereka tak mampu untuk melaksanakan perintah yang sangat besar ini. Maka Nabi pun naik. Maka dipendekkan cerita, setiap kali Nabi naik, Allah akan potong 5 waktu ataupun lima solat. Kemudian jumpa lagi Nabi Musa dan Nabi Musa tanya berapa tinggal 45 naik tap tap 9 kali 5 45 akhirnya ketika yang terakhir tinggal 5 Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad Nabi turun jumpa Nabi Musa Nabi Musa tanya soalan yang sama berapa tinggal 5 Nabi Musa suruh naik minta naik cadangkan supaya tak larat 5 ni memang berat tapi Nabi tidak naik berjumpa dengan Allah astahyitu rabbi sebab apa aku malu dengan Tuhanku kita minta diskaun pergi supermarket Giant ke Maiden seumpamanya. Berapa Colgate ni ataupun berapa ubat gigi ni? Ah uh, RM3. Diskaun boleh RM1.5. Diskaun lagi RM2. Empat, uh, lima kali tinggal seposin memang minta kaki bukan ubat gigi. Jadi Nabi rasa malu. Astahitu Rabbi aku malu. Maka dengan perasaan malu itu, Nabi tetap membawa lima waktu solat ke dunia. Dan itulah yang kita amalkan sampai sekarang. Tetapi, nak kata diskaun, Allah dah lah bagi diskaun, Allah bagi hadiah lagi. Maka sembahyang yang lima waktu itu, ganjarannya seolah-olah kita melaksanakan 50 waktu sehari semalam. Betul telahan, betul apa yang dijangkakan oleh Nabi Musa. 50 tu tak mampu, tinggal 5, liu pun tak mampu. Nah sekarang ini kita tengok fenomena yang berlaku di kalangan masyarakat kita, muhasabah diri Cik Man, muhasabah diri adik-adik, Pak Long, Mak Long, penonton sekalian, berapa ramai yang memenuhi masjid, Berapa ramai yang memenuhi surau. Kadang-kadang kita tengok masjid yang boleh muat 4 5 ribu orang yang datangnya 5 orang itu pun AJK yang memang ada gaji untuk melaksanakan semayang imam satu imam dua imam tiga siap dengan Bilal tapi yang lainnya sunyi sepi maka ini fenomena ataupun perkara yang membarah dalam masyarakat kita Kefarduan, kewajipan solat yang paling agung sekali Tapi itulah yang paling banyak diabaikan Macam mana dia terbaca beberapa tahun yang lalu Tentang kajian yang dibuat oleh seorang profesor Tentang Berapa peratus sebenarnya umat Islam di tempat kita ini sembahyang? Dikaji, dikaji, dikaji selama beberapa tahun, hasil berkajian ini mengatakan bahawa daripada seluruh umat Islam di tanah air kita, lebih kurang 80% tidak melaksanakan solat, termasuk tidak melaksanakan solat berjemaah dan tidak melaksanakan solat secara Berjemaah di masjid nah, Jemaah ni ada dua Satu jemaah di rumah tu dah kira-kira okay dah. Jemaah di masjid pun dia tak buat Bahkan masjid pun dia tak pergi Bahkan di rumah ketika bersendirian pun dia tidak solat Inilah yang berlaku pada nasib kefarduan yang paling besar Yang Allah anugerah dan hadiahkan kepada Nabi Muhammad Supaya Nabi Muhammad sampaikan kepada umat seluruhnya Sampailah kiamat Lepas tu dalam Quran Kalau ada adik, adik baca Banyak ayat-ayat yang menyuruh kita tentang solat Wa'akimus solah wa atu zakah Wa'akimus solah wa atu zakah tapi itulah ayat yang paling kita pandang sepi sekali jadi adik-adik dan penonton-penonton sekalian kita kena faham bahawa dalam Quran ayat-ayat yang menunjukkan bahawa kepentingan solat untuk membentuk peribadi sebagaimana yang sebelum ini pernah kita baca inna solata tanha anil fahsyai wal munkar sesungguhnya perbuat sesungguhnya solat itu dapat mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar maka apabila berlakunya dalam sesebuah masyarakat itu kemungkaran jelas di situ antara faktornya adalah meninggalkan ataupun mengabaikan solat tak solat berdosa besar orang yang solat kadang-kadang masuk neraka. Fawailul lil musallin, celaka orang-orang yang semayang. Tu kita sentap sikit. Kita sentap dengan ayat Allah ni. Yang tak semayang dapat dosa. Yang semayang pun dapat dosa. Eh macam mana yang semayang dapat dosa? Apabila dia semayang seolah-olah mengabaikan dan semayang pun kerana terpaksa dan semayang pun asalkan syarat. Kenapa kau semayang zuhur pukul 4.30 dekat-dekat nak masuk asar? Asalkan aku semayang, jadi kau jangan nak bising-bising. Maka ini niat yang ada dalam jiwa setiap orang yang dia semayang hanya semata-mata nak lepaskan syarat sahaja. Sebab tu Allah sebut, فَوَيْلُ musallin... Celakalah orang-orang yang semayang, yang semayangnya tidak meletak dan memusatkan niat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu lagi Cik Man nak kongsi tentang hadis berkenaan dengan semayang ni. Apabila Allah memberikan perintah semayang secara eksklusif kepada Nabi Muhammad, di dunia dalam Isra' Mi'raj Sudah pastinya di akhirat nanti semayang merupakan satu isu dan persoalan yang eksklusif Yang awal Allah tanya Di mana Nabi sebut dalam satu hadis Awaluma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah Seawal-awal perkara Perkara yang paling first kali Allah akan tanya ialah solat Lepas tu adik-adik yang masih sekolah tolonglah Samping korang sibuk mengejar dunia, samping korang sibuk mengejar berbelit, samping korang sibuk dengan lajak-lajak terlajak -lajak ke balai. Jangan lupa untuk solat samping dengan game itu, game ini, chicken dinner, chicken run dan seumpamanya. Semahyang mesti menjadi prioriti utama. Ataupun kadang-kadang ada di kalangan pelajar-pelajar yang sibuk nak kejar pointer, yang sibuk nak, nak dapatkan markah yang paling tinggi. SPM nak target sekian-sekian, pergi tuition, study group. Kemudian mak panggil, long Semayang. Cik Mak tengah study group nanti rugi tak faham. Sedangkan yang beri kejayaan itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Sembahyang berjaya di akhirat dan mengkaji pelajaran bijaksana dalam exam, lulus cemerlang dalam exam untuk berjaya di di dunia. Dunia kita dapat, akhirat pun kita dapat. Maka jangan korbankan sembahyang. Baik, terus ada soalan-soalan berkenaan dengan sembahyang. Assalamualaikum Cik Man. Saya Muhammad Ilyas. Boleh tak Cik Man huraikan tentang rukun solat? Jadi engkau dulu sekolah masuk kelas ke tak? <laughs> InsyaAllah Allah. Cik Man akan kongsi juga dengan adik-adik semua dan juga yang bertanya Kembali selepas ini dan rancangan jawapan panik Cikman. Man Alhamdulillah kembali dalam rancangan jawapan panik Cikman. Man Kita masih lagi dalam tajuk solat merupakan salah satu daripada rukun Islam yang lima yang merupakan tema kita pada minggu ini. Baik, tadi Cik, Cik Mana ulang balik soalan daripada netizen ataupun memang ramai orang tanya berkenaan dengan rukun solat. Bila sebut tentang rukun ini, sebelum Cik Mana huraikanlah rukun solat ada berapa tu sekali lalu Cik Mana huraikan tentang apakah maksud rukun. Sebab kadang-kadang, bukan kadang-kadang ramai yang buat dia semayang-semayang tapi dia tak tahu mana satu rukun, mana satu sunat. Jadi akan berlaku kekeliruan pada dia kalau tertinggal yang ni ulang balik batal ataupun tak. Kalau buat yang ni macam mana? Kalau tak buat macam mana? So itu perkara yang kita perlu untuk asingkan antara mana yang wajib, mana yang sunat. Mana yang kalau tak buat pun tak apa. Ataupun walaupun sunat tapi buat sebagai dapat tambahan dan subsidi pahala. Jadi rukun adalah tiang ataupun perkara yang menjadi asas kepada pembinaan sesuatu. Cik Man bagi analogi lah kepada penonton-penonton sekalian. Kita nak buat rumah, apa yang menjadi asas kepada rumah? Kita mesti ada tapak, patu besi cerucuk, kemudian tiang dan atap. Itu baru kita sebut sebagai rumah. Okay? Kalau tak ada tiang, wujud tak rumah? Ha, tak boleh. Janganlah korang bagi jawapan mengancing. Kemah? <laughs> Kemah pun ada tiang. Ha, walaupun, sebab yang penting pembinaan sesuatu yang kita boleh berlindung. Kalau tak ada atap, boleh tak kita tidur? Yes, kita boleh tidur. Tapi ada, adakah dikatakan sebagai rumah itu tepat definisinya sebagai sebuah rumah? bukan maka itu adalah rukun-rukun bagi rumah dengan simennya kemudian dengan nak bancuh dengan pasir ataupun bahan-bahan lain yang yang asas maka itu pembinaan sebuah rumah kita nampak cacat rumah itu kalau tak ada atap ataupun kalau tak ada dinding ataupun kalau tak ada tiang begitu juga dengan solat cuma tinggal lagi bab solat ini bersifat maknawi benda yang tak nampak dengan mata jadi kalau kita tertinggal satu rukun tu kita rasa macam ah tak ada masalah lah kod kita boleh teruskan solat sedangkan rukun itu yang berkaitan dengan solat benda yang lebih penting daripada membina rumah di di dunia ini sebab solat akan membina kejayaan kita di akhirat. Maka bila sebut tentang rukun solat merujuk kepada perkara yang mesti ada baru terbinanya solat. Kalau tinggal salah satu, bahkan kesemuanya maka akan menghancurkan solat tersebut ataupun dengan kata lain batal solat. Jadi ada berapa rukun solat? Ini yang selalu cik man tanya pada remaja ataupun kadang-kadang bincang dengan member-member. Ramai di kalangan kita yang tak tahu rukun solat dia punya bilangan. Tapi dia buat benda tu. Tu yang kita katakan fenomena biasa, dia buat semua rukun tapi dia tak tahu yang tu rukun. Jadi kita belajar daripada zaman sekolah ataupun daripada kecil-kecil dulu, rukun solat ada 13. Okey, 13 perkara yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan dengan salam. Sebenarnya sebelum takbiratul ihram tu ada satu rukun lagi iaitu niat. Jadi kita faham segala rukun ini ada ketika solat. Kalau luar solat dia tak ada. Luar solat tu kita panggil syarat sah solat ataupun syarat yang mewajibkan solat. Dan ceritanya Cik Man pernah tanya ada seorang remaja lah rukun solat. Dan Cik Man yakin dia buat semua rukun. Cuma dia tak tahu yang mana satu rukun. Tanya dik rukun solat ada berapa? Dia jawab 13. Lega Cik Man. Walaupun nampak macam budak-budak nakal, dia ingat rukun solat ada 13. Ah boleh adik bacakan rukun solat di depan Cik Man? Dia pun baca. Yang pertama niat Cik Man. Waktu tu dia tak panggil aku Cik Man lagi, dia panggil aku abang apa benda wallahu alam. Bagus, teruskan dik. Yang kedua apa dik? Kedua takbiratul ihram, ustaz. Ah kedua berdiri tegak. Okey, dah nak masuk semayang dah. Yang ketiga takbiratul ihram. Alhamdulillah, tengah semayang. Yang keempat apa dik? Berkumur-kumur. Bijak kau. Sekolah mana kau? Tengah-tengah semayang, tengah-tengah semayang kau nak berkumuh-kumuh. Mana paip yang datang kat depan kau? Jadi ini kekeliruan yang berlaku antara rukun solat bercampur dengan rukun negara. Itu perkara biasa bagi uh, remaja ataupun masyarakat kita sekarang. Jadi sekarang ni Cik Man nak terangkan sepintas lalu tentang rukun solat. Bagi siapa yang ada buku nota tu boleh salin ataupun bagi siapa yang ingatan dia kuat terus ingat. Yang pertama sekali sudah pastinya niat. Sebab apa niat Cik Man? Kerana setiap perbuatan bermula dengan niat. Kau nak masak, kau nak pergi toilet, kau nak kahwin, kau nak tunang, nak merisik orang, nak buka pintu kereta, sebelum buka tu memang niat kita nak buka. Tapi tak adalah kita sebut saja aku buka pintu kereta, tiga kali pergerakan kerana Allah Ta'ala kriok. Taklah. Niat itu merupakan satu tabiat sebelum memulakan perbuatan. Maka solat perbuatan yang paling agung sudah pasti disusun secara eksklusif dan juga bersistem. Rukun yang pertamanya mesti niat sebenarnya daripada rumah lagi kita memang nak bersolat waktu kita pergi ke masjid. Kalau kita nampak seseorang dia keluar daripada pintu rumah, jalan kaki menuju ke masjid. Kau rasa dia nak beli sayur ke nak semayang? Confirm kita dah tahu niat dia. Walaupun dia tak pergi, aku nak semayang eh. Ah perhatikan tolong buat pengumuman aku nak semayang. Sebab perbuatan itu sudah menunjukkan yang dia cenderung untuk berniat menuju kepada kepada solat. Baik, itu yang pertama. Yang kedua berdiri tegak. Bagi siapa yang mampulah. Ha, sebab itu ada perbahasan-perbahasan yang cukup luas yang mungkin Cik Man tak sentuh ataupun kita akan huraikan pada ruang-ruang yang lain berdiri tegak bagi yang mampu. Jadi maknanya boleh tak kalau semayang duduk bagi siapa yang tak mampu? Boleh. Kemudian yang ketiga, takbiratul ihram. Bukan takbir raya eh? Takbiratul Ihram. Yang angkat tangan itu semuanya sunat. Kemudian selepas itu surah Al-Fatihah. Rukuk serta Tomak Ninah. Tomak Ninah ni bukan Tom Yamayam. Tomak Ninah ni maknanya berhenti seketika. Dia perkataan hampir sama. Kemudian tidal berdiri tegak serta tomak ninah Berhenti seketika, sujud serta tomak ninah Duduk antara dua sujud serta tomak ninah Itu yang ke-8 Kemudian yang ke-9, duduk tahiyat akhir Yang ke-10, membaca tahiyat akhir Yang ke-11, membaca selawat selepas tahiyat akhir Kemudian yang ke-12, salam yang pertama Salam pertama ni ungkapan Yang kanan-kiri itu tak wajib ada juga di kalangan manusia yang dia bagi salam, dia terus pandang ke depan. Salah satu daripada pendapat juga, tapi tetap sah semayang kerana yang penting dia melakukan rukun melafaskan assalamualaikum jangan salam masyarakat kita salam masyarakat kita assalamualaikum <laughs> assalamualaikum yang tu memang batal semayang mana datang nabi sebut assalamualaikum dan kita pun jawab kum selam yang tu sesama masyarakat tapi dalam semayang Assalamualaikum. Satu lafaz doa yang telah diwaridkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang terakhir rukun yang last tak nampak tetapi ia bersifat makna. Apa dia? Tertib. Apa maksud tertib? Mendahulukan yang awal dan mengkemudiankan yang patut dikemudiankan. Maka rukun yang akhir ini akan wujud apabila kita selesai melaksanakan rukun yang pertama sampai rukun yang ke-12 secara mengikut susunan. Itu sepintas lalu tentang rukun-rukun solat. Baik nanti insyaallah Cik Man akan huraikan di ruang-ruang yang akan datang banyak lagi aa, perbahasan ataupun persoalan tentang solat ini jadi jangan ke mana-mana pastikan temu janji kita setiap hari 5 kali seminggu dalam rancangan Jawapan panik Cik Man tanya je insyaallah Cik Man akan jawab jumpa lagi di lain masa dan ruang yang akan datang jika izinkan Allah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih